Dalam soalan ini mengandungi 15 soalan. Okey. Masa diperlukan 1 jam 30 minit. Topik yang akan disoal pertama ungkapan kuadratik. Okey, dalam ungkapan kuadratik awak mesti tahu pengetahuan asas tentang ungkapan kuadratik. Kena pasti bentuk ungkapan kuadratik, faktorkan ungkapan kuadratik, selesaikan ungkapan kuadratik, rakamkan graf fungsi kuadratik dan punca bagi fungsi kuadratik. Ada 6 bidang pembelajaran yang akan ditanya dalam bab ungkapan kuadratik. Seterusnya, yang kedua asas nombor. Untuk soalan asas nombor, awak hendaklah mengetahui bagaimana untuk tukarkan nombor dalam asas 10 kepada nombor asas 2 atau asas 8 dan sebaliknya. Awak juga hendaklah mengetahui bagaimana untuk mencari nilai untuk operasi tambah dan tolak untuk asas-asas nombor yang dinyatakan. Seterusnya, topik yang ketiga, penakulan logik. Okey, dalam penakulan logik ini, soalan akan meminta awak melengkapkan pernyataan, membentuk pernyataan benar dan palsu, melengkapkan pernyataan hujah, membentuk kesimpulan. Seterusnya, soalan yang ke topik yang keempat, operasi set. Okey, dalam soalan ini awak diminta menyenaraikan unsur-unsur set. Kemudian awak diminta meloretkan kawasan yang mewakili set yang diberi. Seterusnya, topik yang kelima, ketaksamaan linear. Ketaksamaan linear ini awak diminta untuk meloretkan rantau yang memuaskan ketaksamaan yang diberi. Seterusnya, topik yang terakhir, graf gerakan. Okey, graf gerakan, awak hendaklah mengetahui ada 2 graf, iaitu graf jarak masa dan graf laju masa. Soalan yang akan ditanya iaitu berkaitan dengan jarak, masa berhenti, laju seragam, laju purata dan kadar perubahan laju. Okey, itu saja 6 topik yang akan disoal dalam ujian 2 matematik tingkatan 4. Cikgu harap awak dapat membuat ulang kaji berkaitan dengan topik-topik yang telah cikgu nyatakan tadi. Selamat menjawab. Sekian, terima kasih.